pula tadi warna silver, krum-krum silver ni warna biru pula. Speaker kawan-kawan, auto start UP teru, kunci nak pasang keyless boleh, tapi kena ada sikit modul harness lain lah. Kita dah pasang, kita dah test, tengok remote dia nipis tak apa. Antena full panjang ni. Ha, macam biasa dia menjangkaui 300 meter. Haha, jangan tak percaya. 300 meter orang menyandar dekat kereta pun korang boleh start enjin. Mau tak terperanjat orang yang sandar tu. PMP eh, Toyota Passo. Myvi boleh tapi kena modify banyak. Banyak tu. PMP Passo kunci. Kancil boleh pakai. Viva boleh pakai, Azia boleh pakai. Right, kita try test start engine. E untuk engine. Start. Alright, dia function. Ngam lah dia function. Ha, kalau minat remote nipis, ha, boleh roger. Ini boleh bersihkan, ini getah je. Nah, tu alam dah bunyi. Alam sudah bunyi menandakan timer 15 minit. 15 minit timer dia. Tu standard factory 15 minit. Kalau dalam masa 15 minit tak ada orang buka pintu, tak ada orang on kunci, enjin mati sendiri. Baik, jadi tak perlu risau. Kalau macam ni korang on aircon pun tak apa. On aircon siap-siap, daripada jauh start je. Kereta confirm sejuk. Kita try matikan enjin pula. Enjin mati. Apa? Terus mati. Cun, memang cun. Right, try lagi sekali. Enjin start. Dekat sini ada juga lock unlock. So 300 meter boleh lock, boleh unlock kereta. Haha, tak disarankan ya. Boleh nak pasang, tak ada masalah. Tak disarankan. Baik, testing UP Teru model ni. Remote color biru sikit. Slim, steady. Function. Alright, thank you kawan-kawan. Matikan dulu. Baik, thank you support.